saya mewakili penjawat awam menzahirkan ucapan terima kasih yang tak tinggal kepada Datuk Seri Najib dan seluruh kepimpinan kerajaan. Tanpa skim perumahan PP1M ini, beban perumahan terpaksa kami hadapi sendirian. Jika kita tengok market value rumah kawasan Kepong, mana mungkin ada harga RM180,000 yang dibina di tengah-tengah bandar Kuala Lumpur. Ini adalah bukti yang jelas bahawa kerajaan mampu menyediakan rumah semurah ini di tengah bandar Kuala Lumpur untuk penjawat awam. Dengan adanya rumah PP1M yang saya diami sekarang, dapat menyenangkan hidup saya daripada tiada rumah kepada ada rumah untuk didiami untuk isteri, anak saya berteduh. Saya amat terharu. Terima kasih kerajaan.